Keputusan perlawanan Group A, perlawanan Negeri 8 dan terpelis melawan Negeri 9. Negeri 9 menang 2-0. Diminta Rukubi bersedia di belakang dan sehingga anda. Terima kasih. Okay, do it.
Oh,
Keputusan perlawanan regu A, perlawanan belakang ke-10 di antara Perak dan Selangor. Selangor menang 2-0. Seterusnya diminta regu B bersedia di belakang dasar gelanggang. Terima kasih.
Thank you.
Yeah.
Come on, come on.